Berita seterusnya, jawatan kuasa petugas khas imunisasi COVID-19 CITF Sarawak telah membenarkan syarikat yang mempunyai lebih daripada 1,500 pekerja untuk memohon Pusat Pemberian Vaksin COVID-19 Industri PPVN. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan memberitahu, permohonan boleh dibuat melalui Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Terminal Perindustrian dan Pembangunan Usahawan Mintrade Sarawak untuk sektor pembuatan. Katanya bagi syarikat kecil yang mempunyai pekerja kurang dari 1,500, mereka boleh menggabungkan dan memohon PPVN untuk ditubuhkan di lokasi berpusat seperti pusat membeli belah atau premis universiti. Sehingga kini, a total of 236 companies have been registered and they express their interest with our ministry, Mintrade, to participate in the PPVIN, Pusat Pemberian Vaksin Industri. For the manufacturing sector, involving a total of 43,050 employees. Bercakap kepada media di PPVN Kompleks Beli Belah The Spring Kuching pada Rabu, jelas Dato' Amar Awang Tengah, setakat 6 Julai 2021, seramai 24,469 pekerja dalam pembuatan sektor telah divaksinasi bagi dos pertama. Manakala dari sektor pembuatan pula, seramai 5,478 pekerja dijangka akan diberi vaksin di 5 lokasi PPVN, iaitu Kompleks Beli Belah Spring Mall dan Maidin Vista Tunku di Kuching, Imad Ria Miri dan Miri Port di Miri serta Taan Playwood Sendirian Berhad di Sibu. Manakala dari sektor pembuatan pula, seramai 5,478 pekerja dijangka akan diberi vaksin di 5 lokasi PPVN, iaitu Kompleks Beli Belah Spring Mall dan Maidin Vista Tunku di Kuching, Imad Ria Miri dan Miri Port di Miri serta Taan Plywood Sendirian Berhad di Sibu. Sementara itu, tambah beliau, CITF Sarawak baru-baru ini juga telah meluluskan 3 lagi PPVN in situ di Bintulu dan Miri, iaitu di Shin Yang Plywood Miri, Shin Yang Plywood Bintulu dan Sam Ling Plywood Bintulu yang akan memberi manfaat kepada seramai 5,776 pekerja berasaskan kayu.